Selain Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, jawab. Tempoh masa tiga minit. Terima kasih, Datuk Yang di -Pertua. Izinkan saya menjawab sekali soalan ini dengan soalan bertarikh 19 November uh, daripada Kota Semarahan, uh, Lumut dan uh, Bandar Kucing serta dengan merujuk jawapan kepada soalan lisan nombor enam yang telah saya kemukakan pada 4 November yang lepas yang menyentuh isu yang sama. Untuk pengetahuan ahli yang berhormat, kerajaan sentiasa bertegas untuk tidak berkompromi dalam soal keselamatan serta keberkesanan sesuatu vaksin. Namun kerajaan juga menyedari keadaan semasa memerlukan penyelesaian jangka masa panjang dan ini termasuklah menyekat penularan COVID-19 yang seterusnya mampu memulihkan semula ekonomi rakyat dan negara dengan kadar segera. Justru mesyuarat jemaah menteri telah bersetuju tentang keperluan Malaysia bagi mendapatkan akses kepada vaksin COVID-19 sebaik mungkin. Bagi tujuan ini, jawatan kuasa khas akses bekalan vaksin COVID-19 JKJAV telah ditubuhkan pada 14 Oktober yang lalu memainkan peranan sebagai jawatan kuasa induk bagi merancang, melaksana dan memantau keseluruhan strategi pembekalan vaksin COVID-19. Menerusi jawatan kuasa ini terdapat dua buah jawatan kuasa kecil iaitu jawatan kuasa kecil polisi vaksinasi kebangsaan dan pemilihan calon vaksin yang sesuai serta jawatan kuasa kecil kewangan dan perolehan yang diberi tanggungjawab untuk proses pemilihan dan perolehan kepada vaksin COVID-19 yang akan diluluskan serta menyediakan mekanisme vaksinasi kepada seluruh negara. Menurut WHO, sehingga 13 November yang lalu, terdapat 11 calon vaksin yang berada di ujian klinikal fasa 3. Sehingga kini kerajaan telah berkomunikasi dengan 10 pengeluar vaksin tersebut. 8 pengeluar telah dihubung secara terus dan dua lagi melalui fasiliti COVAX. Terdapat beberapa rundingan yang berada di fasa akhir dan pengumuman rasmi akan dibuat apabila ianya telah dimeterai tidak lama lagi. Rundingan tersebut meliputi aspek kerjasama dalam pelbagai peringkat termasuk pembangunan vaksin, R&D, pertukaran saintis, pembangunan pemindahan pembangunan fill and finish, pemindahan teknologi logistik cold chain termasuk pembelian vaksin finished product sebagai jaminan akses bekalan vaksin untuk negara. Maklumat terperinci tidak dapat diumumkan kerana masih berada di bawah terma non disclosure agreement. Menerusi penyertaan di dalam fasiliti Covax, Malaysia mendapat akses bekalan vaksin COVID-19 sebanyak 10% daripada populasi negara dan kerajaan sedang berusaha untuk mendapatkan 60% untuk mencukupkan sasaran imunisasi kebangsaan bagi tujuan imuniti kelompok ataupun herd immunity sehingga 70% jumlah populasi negara. Kerajaan sentiasa mengikuti rapat status pembangunan vaksin COVID-19 di seluruh dunia. Kerajaan sedang berusaha untuk mendapatkan akses vaksin seawal suku tahun pertama atau suku tahun kedua tahun depan bergantung kepada kelulusan daripada bahagian Regulatory Pharmacy, Pharmacy Negara, NPRA. NPRA akan memastikan sesuatu vaksin melepasi syarat-syarat ketat yang ditetapkan yang merangkumi soal keselamatan dan keberkesanan menerusi data-data ujian klinikal yang telah dijalankan. Hanya selepas melalui proses ketat tersebut barulah sesuatu vaksin akan diluluskan dan keputusan untuk tempahan akan dibuat. Bagi menjawab soalan berkaitan senarai keutamaan imunisasi pula, secara dasarnya jawatan kuasa JKJAV telah bersetuju membahagikan kepada tiga fasa keutamaan iaitu pertama, kumpulan barisan hadapan melibatkan kaki tangan KKM dan agensi bukan KKM seperti polis, angkatan tentera, imigresen, penjara dan lain-lain. Kedua, kumpulan berisiko tinggi seperti individu yang mempunyai komorbiditi dan warga emas dan yang ketiga kumpulan populasi dewasa yang lain perincian lanjut kumpulan-kumpulan ini sedang dibuat dan dijangka akan diumumkan seawal suku pertama tahun depan terima kasih Jela kata kena balas soalan teman. Ya YB Menteri pernah mengatakan uh, anggaran 3 bilion ringgit Malaysia akan dibelanjakan untuk membeli uh, vaksin itu tetapi kita tak tepat uh, cari putiran ni dari belanjawan 2021 uh, sila me memberikan pencerahan. Jela Menteri. Terima kasih perkara itu akan dijelaskan dalam uh, penggulungan jawapan oleh Menteri Kewangan nanti. 3 bilion ringgit itu adalah anggaran. Anggaran berdasarkan kepada spektrum harga yang telah pun ditawarkan kepada negara-negara. Jadi kita tak dapat nak memberi satu anggaran yang tepat pada masa ini. Namun demikian saya telah minta anggaran 3 bilion itu disediakan oleh Menteri Kewangan dan Menteri Kewangan akan menjawab bahawa keperluan peruntukan 3 bilion ringgit itu akan dimasukkan dalam kumpulan wang COVID-19 satu pembelajaran khas. A cemetery.